boy. I'll cut. Asal yo.
Tuan Dutu sama lemai. Tiga elemen stall, bentuknya bulat, pintu gerbang dan juga sudut OTD di sebelah kiri gerai. Tengok kita cheer full time. So, bila kita datang sini kita cheer. Kita nampak suasana happy, gembira. Lain daripada gerai-gerai lain. Gerai lain semua petak saja. Kita bulat. So, sudah tahu ini gerai es krim. Okey, gerai es krim dan gerai-gerai apa cendol. Okey, apa tu? Elemen kita, kita dibuat daripada barang-barang yang pakai. Iaitu tayar terpakai dan juga kayu pelet. Selebihnya kita ada payung dan juga itu gelap tu untuk bagi plywood. Okey, so costing untuk stall sahaja RM300. Dan dekorasi, kita masuk dalam lain-lain. Sebenarnya semua barang-barang percuma yang kita dapat daripada recycle item. Hiasan gerai beri daripada ini daripada terasak beban ini si dan kena dari pintu masuk dah digantungkan dengan kain pokok tumbuh daripada iban juga. Dan hiasan-hiasan gerai terdiri daripada ada bubuk daripada Sabah dan juga ada apa ni? Seruling. Seruling. Ada sampah. Konsep Melayu ada ada ketupat-ketupat. Dan juga selebihnya ialah untuk menarik minat budak-budak untuk datang ke kedai kami nak ambil ais krim. Selain daripada itu kita ada sudut OTD untuk perempuan dan puan. So, ada guys. Mengambil masa selama 2 hari sahaja untuk stall dan sebagainya adalah untuk biasa dan penambahan dari semua dekorasi. Mana customer dulu? Boleh? Customer dulu? Okey, boleh. Oh, sorry. Ambil aja es krim. Boleh, ambil just saja. Kenapa gak mau ambil kok? Juga ya, penuh. Mulut mata gaya atau berjuang seperti Panse. Rugi si masa itu. Get nebuan. Tapi semua masak ke sini? Nah. Ambil video ni je. Ambil video lah. Saya semua masak ni betul. Yeah.
mayo bimbi aja. Bimbi aja. Dari. Dari. Itu wae deh. Oke no ma, mai bimbi aja kok. Ah. Agak dia dulu ngelap tuh. Han. Tahu biru ada rake ya. Steady nih. Ah, ini baru ngam. Oh, bisa umai. Video tuh sih. Sigi kayak ya. Berumur 13 tahun ke bawah. Yang berumur 13 tahun ke bawah, sila naik ke pentas dapatkan duit raya. Alhamdulillah. Semoga Tuhan KPK kita, Tuan Timbalan KPK kita, kita isteri, kita rezeki. Alhamdulillah. Ayah-ayah, ayah-ayah semua, selamat hari kawan. Selamat hari kawan. Memang iya. Okay, teruskan kemeriahan dengan upacara penyampaian duit raya kepada. Okay, kita buat tim ini kita turut berasa gembira.
kosong.